Assalamualaikum guys, welcome back to my channel. Pagi hari ini dekat saya rasa macam nak makan tom yum. So, hari ini saya akan buat tom yum. Saya nak buat tom yum campur. So, jom kita tengok bahan-bahan dia. Okay, kat sini kita perlukan udang dan sotong, ayam, 2 biji bawang merah, 2 batang serai, beberapa helai daun limau purut, 3 biji cili padi, 1 biji limau nipis, paste tom yum, bunga kubis, carrot, lengkuas dan 3 biji tomato. First, masukkan air. Masukkan bawang merah yang dipotong 4 ya. Lengkuas yang ditumbuk, daun limau purut. Okey, saya buat macam tu sebab saya nak bagi dia lebih beraroma lah. Kemudian masukkan serai yang ditutup. Lepas tu masukkan carrot yang dipotong bulat-bulat. Masukkan ayam. Masukkan bunga kubis. Masukkan paste tom yum ya, secukup rasa lah. Sepulang korang, kalau korang nak rasa lebih, rasa tom yum korang masukkan lebih. Nak bagi dia lagi pedas, so saya tambahkan cili padi. Okey, tadi kita boleh tambahkan garam, ajinomoto dan juga gula. Kemudian kita tambahkan udang dan juga sotong ya. Tom yum dikena masamkan, so kita masukkan limau, perahan limau nipis ya. Nak bagi hidangan kita nampak warna-warni, so kita tambahkan tomato. Tomato
penonton korang kena letak last sekali tau. Sebab penonton kan dia lembik, cepat lembik kan. So letak last lah. Part ni korang boleh rasa lah pemian korang tu mengikut citra rasa masing-masing kan. Kalau suka masam tu korang letaklah asam lebih, ha, macam tu. Dah siap. Thanks for watching.